ni Taiwan, di camp. Kalau sebab ikan buntan, kita dah terbayang dah ikan buntan ni dia gebu, bulat kan. Tapi badan menyusut. Kesian. Jadi doktor di klinik tu, dia maklumkanlah hampir separuh gigi Goldie ni kena kikis. Sebab apa tahu? Sebab dia tumbuh makin besar. Lepas tu Goldie tadi makin susahlah nak makan. Gigi dah besar, payahlah nak buka mulut tu kan. Dan ceritanya, Goldie itu diletakkan dalam sebuah bekal berisi air dan larutan anestik untuk menangkapnya di pusat veterinar Saint Paul di Seoul. Saya